Hai semua. Okey, dalam video ni saya akan tunjuk memperkenalkan Koopers Zumba Zip. Okey. Koopers Zumba Zip adalah dalam this model adalah Zumba, brand dari Koopers. Dia juga dalam Zip series, so Koopers Z series di mana dia ada guna zip punya. Okey. So Koopers Zumba Zip ini dia boleh guna, dia dalam grup kumpulan 0 plus 1, 2, 3 dan so jadi dia boleh digunakan dari 0 bulan newborn 0 kg sampai 36 kg secara keseluruhannya. So dia menggunakan standard ECE R44, so biasa dia guna berat sajalah, tak ada ketinggian yang disyorkan dalam Carseat ini. Okay? So dia punya reclining position kesemuanya datang dengan 1, 2, 3 dengan 4. 1, 2, 3, 4. Di sini kamu boleh, di sini boleh kamu tekan untuk adjust. Di sini, this one tempat adalah untuk hadap belakang. 1, 2, 3 untuk semasa hadap ke depan. So untuk ini dia punya head support ini dia tak ada kegunaan sampai berapa kg. Biasa sampai dia tak muat, dia boleh keluarkan dia punya head support ni. Tapi untuk heading ini dia sampai 9 kg keseluruhannya. Okey. Selepas keseluruhan 9 kg kamu keluarkan heading ini sekali. Okey. So untuk rear facing, untuk hadap belakang, Carseat ini boleh guna dari 0 sampai 13 kg untuk hadap ke belakang. Okey. Untuk forward facing dia boleh guna dari 9 kg ke 36 kg. Tapi biasa kalau forward facing kita pun akan recommend guna selama boleh, selepas 13 kg baru guna hadap depan. Okay? So untuk pemasangan Carseat ini bila hadap ke belakang kita guna tali geledah sahaja. Hadap belakang tali geledah sahaja. Lepas hadap depan kamu ada dua pilihan, sama ada kamu guna tali geledah sahaja untuk hadap depan, atau kalau kamu nak guna isofix ini adalah dia punya isofix untuk isofix dengan tali geledah. Isofix dengan tali geledah untuk hadap depan jika kamu nak install dengan ini sekali. Okay, so dia ada dua jalan pemasangan untuk bila menghadap ke depan. Okay, so dia punya harness punya limit adalah sampai 18 kg saja. So ini cara macam mana nak adjust dia punya headrest. So biasa kamu kena panjangkan dulu this one, bila dia punya cara untuk letakkan dia punya headrest. Okay, ada beberapa level yang boleh jadi sampai tinggi juga. Okay, so Carseat ini seperti mana yang sudah dikatakan dia grup kumpulan 0 plus 1, 2, 3. So kumpulan 2, 3 bermaksud dia boleh dalam booster mode. Okay, dia ada satu crotch slot saja. So crotch slot ini satu sahaja. So untuk ini dia punya side impact protection berlainan sikit. Dia punya side impact protection sudah permanent dekat sini, tak boleh buka, tak boleh tutup. Okay, so dua-dua belah pun sudah ada. Okay, warranty untuk Koopers Zumba Zip adalah 6 tahun. Okay, so again and again Carseat ECE tak ada expiry date, tak ada. So jangka hayat, kita panggil jangka hayat, biasa recommend guna dalam 6 sampai 8 tahun. Okay, so Koopers Zumba Zip ini juga datang dengan 1-to-1 crash exchange. Okay, selepas kalau jika kamu berada dalam kemalangan ke, kereta dilanggar orang lain atau kamu langgar kereta orang lain, biasa Carseat kena tukar. Kamu perlu memenuhi syarat-syarat seperti membuat police report, lepas tu mendapatkan gambar-gambar dan sebagainya. Okay, so biasa sebenarnya kita tak ada recommend Carseat yang paling best, paling mahal, bukannya semestinya paling best. Okay, Carseat yang paling best adalah Carseat yang sesuai untuk you punya anak, sesuai dengan you punya kereta, sesuai dengan you punya budget, dan kamu boleh guna dengan betul dengan setiap kali. Itulah adalah Carseat yang paling best. Okay, so bukan semestinya mahal dia best. Okay, so untuk video ini kita cuma memperkenalkan ciri-ciri sahaja. Okay, bye.